Selamat selamat sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu uh, perkara yang paling panas yang berlaku dalam politik Malaysia menjerang PRN akan datang. Dakwaan negara berbilang bangsa bertentangan dengan perlembagaan. Dr. Mahathir menghina rakyat Sabah dan Sarawak. Wah, ini memang panas. Siapa yang menyatakannya? siapa lagi kalau bukan pemimpin daripada Sabah sendiri, Wilfred Mandius Tangau. Beliau membantah kebelbagaian bangsa dan kaum di Malaysia dikecilkan kepada Melayu Malaya semata-mata. Saudara-saudara sekalian, menurut Madius Tangau, Malaysia yang disertai Sabah dan Sarawak pada 1963 merupakan tanah bebas dan berdemokrasi bukannya berdasarkan etnokrasi Melayu atau teokrasi Islamis kata Wilfred Madius Tangau. Itu sebabnya Madius kata, Mahadir dakwa negara berbilang bangsa bertentangan perlembagaan sebenarnya satu penghinaan kepada rakyat Sabah dan Sarawak. Ahli Parlimen Tuaran Wilfrid Madius Tangau membidas bekas Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad Susulan kenyataan kontroversi berkait tanah Melayu dan identiti berbilang bangsa Malaysia menyifatkannya berbaur penghinaan kepada penduduk Malaysia Timur khususnya Sabah dan Sarawak. Dalam kenyataan, bekas Presiden Abko itu berkata, Serangan Mahathir terhadap kepelbagaian dan sekularisme mendedahkan niat jahat imperialis dan penjajah Malaya dan melihat Sabah Sabah dan Sarawak sebagai hak milik penjajah orang Melayu Melaya. Beliau mengingatkan Mahathir, ketika pembentukan Malaysia pada 1963, ia merupakan kesatuan empat negara sekular dan pelbagai kaum, yaitu Malaya, Semenanjung, Singapura, Sabah dan Sarawak. Dr. Mahathir, dengar baik-baik. Kalau anda perlu diberi peringatan, Sabah dan Sarawak bukan hak milik penjajah dipindahkan daripada Great Britain kepada tanah Melayu kata Madis Tau. Kami tidak memilih menggantikan British dengan Malaysia sebagai tuan penjajah pada 1963. Andai itulah rancangan untuk menjadi lampiran kepada etnokrasi seperti mana diinginkan Dr Mahathir Sabah dan Sarawak tidak akan menyertai pembentukan Malaysia, kata Madius Tangau. Beliau berkata, jika mana-mana pihak mahu mengubah kontrak sosial pada 1963 dengan diam-diam menjajah Sabah dan Sarawak, justru mereka lah yang membawa Melaya keluar dari Malaysia. Malaysia yang disertai Sabah dan Sarawak pada 1963 merupakan tanah bebas dan berdemokrasi Bukannya berdasarkan etnokrasi Melayu atau teokrasi Islamis Dengan menghina rakyat Sabah dan Sarawak sebagai subjek imperialis dan penjajah Malaya Dr. Mahathir mengistiharkan perang terhadap idea pembentukan Malaysia katanya Katanya lagi Sabah dan Sarawak terdiri daripada pelbagai bangsa Antaranya Kadazan, Dusun, Murut, Bajau, Suluk, Iban, Bidayu, Orang Hulu dan Melanau beliau membantah kepelbagaian bangsa dan kaum di Malaysia dikecilkan kepada Melayu-Melaya semata-mata. Pada sidang media minggu lepas, Mahadir mendakwa usaha mempromosi negara berbilang bangsa bertentangan dengan perlembagaan persekutuan yang menekankan kemelayuan Malaysia. Mahadir juga mendakwa ada percubaan orang dari negara lain untuk mengubah Malaysia daripada tanah Melayu menjadi sebuah negara berbilang bangsa. Mahathir yang juga bekas pengurusi Bersatu dipetik berkata, "Orang ini tidak mengiktiraf orang Melayu sebagai pengasas dan pembangun Malaysia." Saudara-saudara sekalian, apabila Madius Tangau mendakwa, dakwaan uh, mengatakan bahawa dakwaan negara berbilang bangsa bertentangan dengan perlembagaan, Dr Mahathir hina rakyat Sabah dan Sarawak ini satu kenyataan yang memang uh, sangat panas dan pastinya menarik perhatian anda. Madius Tangau kata, uh, tindakan uh, Dr. Mahathir uh, susulan kenyataan kontroversi berkait tanah Melayu dan entiti berbilang bangsa Melayu, menyifatkannya ia sebagai berbaru penghinaan kepada penduduk Malaysia Timur. Dalam kenyataan bekas Presiden Amkut itu, beliau berkata serangan Mahathir terhadap kepelbagaian dan sekularisme mendedahkan niat jahat imperialis dan penjajah Melaya dan melihat Sabah dan Sarawak sebagai hak milik penjajah orang Melayu Melaya. Beliau mengingatkan Dr. Mahathir ketika pembentukan Malaysia pada 1963 yang merupakan kesatuan empat negara sekuler dan pelbagai kaum yaitu Malaya, Semenanjung, Singapura, Sabah dan Sarawak. Kata Madius Tangau, Dr. Mahathir, dengar baik-baik kalau anda perlu diberi perhatian atau kalau anda perlu diberikan peringatan Sabah dan Sarawak bukan hak milik penjajah dipindahkan daripada Great Britain kepada tanah Melayu kata beliau lagi kami tidak memilih menggantikan British dengan Malaysia sebagai tuan penjajah pada tahun 1963 andai itulah rancangan untuk menjadikan lampiran kepada etnokrasi seperti mana diinginkan Dr Mahathir Sabah dan Sarawak tidak akan menyertai pembentukan Malaysia, kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini. Tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, setelah beberapa tahun Malaysia merdeka, Selepas beberapa kali Tun Mahathir Muhammad menjadi Perdana Menteri, selepas menjadi 22 tahun campur 22 bulan menjadi Perdana Menteri, akhirnya satu perkara yang benar-benar menakutkan Mahathir Muhammad diumumkan hari ini. Tak sangka langsung ini rupa-rupanya rahsia sepanjang beliau menjadi Perdana Menteri dan mungkin ini adalah satu perkara yang amat mengejutkan anda semua dan anda boleh share kepada semua orang apabila seorang ahli politik iaitu Lim mengatakan bahawa Lim Kit Siang mengatakan pilih Mahathir adalah kesilapan Husin On paling besar ha, sampai begitu sekali dakwaan Lim Kit Siang terhadap Mahathir Mohamad Namun, untuk mengikuti sebab mengapa Mahathir Muhammad adalah pilihan silap paling besar Hussein On, ikuti terus pembacaan dan ulasan ini. Apakah Anda juga setuju bahawa pilih Mahathir adalah kesilapan Hussein On paling besar? Menurut uh, Lim Kit Siang, kesilapan memilih Dr. Mahathir Muhammad sebagai pemimpin nombor dua UMNO mengubah halat tujuh negara, kata pemimpin DAP itu serangan terbaru Dr. Mahathir Mohamad mendorong Lim Kit Siang mengenang kembali pengakuan bekas Presiden AMNO dan Perdana Menteri Hussein On mengenai kesilapan terbesarnya dalam hidup. Kesilapan penilaian ini yang mengubah hala tujuh negara menurut veteran DAP itu telah meletakkan Dr. Mahathir di landasan kekuasaan. Perdana Menteri Malaysia yang ketiga Tun Hussein On memberitahu saya Selepas besaraannya pada tahun 80an, yang kesilapan terbesar dalam hidupnya adalah menjadikan Mahadir sebagai timbalan Presiden AMNO pada tahun 1976, yang telah membolehkan Mahadir menjadi Perdana Menteri sebanyak dua kali selama hampir suku abad katanya. Lim berkata ini membolehkan Mahadir menjadi Perdana Menteri sebanyak dua kali dari 1981 sehingga 2003 dan 2018 sehingga 2022. Namun, perlu diingatkan Mahdir menjadi Perdana Menteri kali kedua kerana sokongan Pakatan Harapan. Sementara itu Lim berkata, Husin pada ketika itu silap memilih berbanding Gafir Gafar Baba, Tengku Razali Hamzah dan Ghazali Safi selepas tempoh ketidaktentuan selama 6 minggu. Lim membangkitkan hal ini apabila Mahadir mendakwa mempromosikan Malaysia yang majmuk melanggar perlembagaan persekutuan dan memomokkan DAP sebagai ancaman terhadap negara Melayu dan Islam. Lim juga mengulas dakwaan bekas Perdana Menteri itu bahawa DAP dengan 40 ahli parlimen mempunyai pengaruh kuat ke atas Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara sekular. Mahathir amat salah sama sekali. Adakah DAP yang ada 42 orang ahli parlimen selepas pilihan raya umum 2018, angka yang lebih besar berbanding dengan sekarang, menggugat, mengugut Mahathir selama 22 bulan dia mengetuai Kerajaan Pakatan Harapan untuk menggantikan Islam sebagai agama rasmi negara? semasa Mahathir bercakap di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada bulan September 2018 dan berjanji untuk meratifikasikan perjanjian-perjanjian antarabangsa termasuklah konvensyen antarabangsa untuk penghapusan segala bentuk diskriminasi perkauman AISRAD DAP tidak tahu menahu apa-apa mengenai cadangan ini walaupun DAP kemudiannya dijadikan sasaran untuk dipersalahkan dan dituduh sebagai kononnya anti-Melayu, anti-Islam dan anti-Raja tanpanya saat pada satu kenyataan. Lim juga mengkritik Mahathir kerana seolah-olah jahil mengenai perlembagaan walaupun menjadi Perdana Menteri sebanyak dua kali selama hampir suku abad. Perkara tiga dalam kurungan satu menyatakan Islam ialah agama bagi persekutuan tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Tidak ada apa-apa peruntukan untuk apa-apa agama rasmi dalam perlembagaan Malaysia. Tetapi persefahaman dan toleransi golongan bukan Islam di Malaysia terhadap Islam di Malaysia adalah dalam bentuk di mana semua rakyat Malaysia sama ada Buddha, Hindu, Kristian, Sikh atau Tao tidak mempunyai bantahan untuk Islam menjadi agama rasmi di Malaysia. Perkara yang sama juga terpakai kepada DAP katanya lagi. Lim berkata dia gagal memahami bagaimana Mahathir boleh membuat kesilapan bahawa mempromosikan Malaysia sebagai negara berbilang kaum itu bertentangan dengan perlembagaan. Adakah Mahathir mengatakan yang wawasan 2020 dengan sembilan cabaran strategiknya juga bertentangan dengan perlembagaan. Tiga Perdana Menteri terawal negara, Tunku Abdul Rahman, Razak Husin dan Husin On, berpegang dengan idea negara majmuk. Boleh lihat pada perkara 43 dalam kurungan 2 perlembagaan yang tidak meletakkan identiti kaum untuk siapa yang boleh menjadi Perdana Menteri. Sebaliknya mengatakan, Perdana Menteri perlulah mempunyai sokongan majoriti ahli-ahli parlimen yang diundi rakyat, kata beliau lagi. Lim berkata, walaupun tiada permusuhan antara kaum dan agama di Malaysia, ada pihak yang mahu mewujudkan perpecahan dengan pembohongan, kepalsuan, berita palsu dan ucapan kebencian dalam enam pilihan raya negeri yang akan datang menjadi satu tragedi apabila dalam kalangan pihak ini ada seseorang individu yang pernah menjadi perdana menteri sebanyak dua kali selama hampir suku abad yang telah mencipta rekod dunia dengan kehilangan deposit paling pilihan rayanya tambahnya. Pada PRU 15 lalu Mahadir mengalami kekalahan teruk di Langkawi Dan kerusi parlimen itu dirampas oleh pemimpin Bersatu Perikatan Nasional Muhammad Suhaimi Abdullah yang mendapat 13.518 undi Saudara-saudara sekalian dalam pilihan raya Langkawi baru-baru ini Perikatan Nasional Muhammad Suhaimi bin Abdullah Memenangi 25.463 undi Manakala Barisan Nasional Dato Ar Misha Siraj Das mendapat 11,945 undi, manakala Pakatan Harapan Zabidiyah yang pula mendapat 15,000 maaf 5,417 undi dan yang paling mengejutkan sekali ialah Mahadir Muhammad hanya mampu mendapat undi sebanyak 4566 undi sahaja. Manakala seorang lagi calon bebas Datu Paduka Abdul Kadir hanya mendapat 89 undi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Inilah kerja paling gila pernah dibuat oleh AMNU dan Barisan Nasional kalau betul-betul ini terjadi. Apa ulasan kali ini? Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe untuk mendapatkan isu-isu terkini dari channel ini. Saudara-saudara sekalian, Anda pasti mengenal Lokman Adam yang kadang-kadang macam jadi juru cakap macam jadi juru cakap Barisan Nasional pula. kali ini no, uh, Luqman Adam tanpa segan silu mengatakan bahawa AMNO sedia tarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Yang menjadi persoalan saya ialah apa yang dia kata ini dah mendapat restu daripada Zahid kah atau tidak atau ini hanya pendapat peribadi beliau. Kerana kalau benar AMNO sedia tarik sekuat terhadap kerajaan perpaduan, pada pendapat saya ini memang kerja gila. Ini memang kerja yang merugikan untuk AMNO. Kerana anda harus tahu, kita harus tahu dan anda sedar bahawa AMNO sekarang ini dalam proses untuk berdiri selepas cedera teruk dalam PRU 14 dan PRU 15. Maka dengan itu AMNO perlukan tongkat untuk berdiri semula. Itu pelambangan daripada saya. Jadi dengan itu itu sebabnya saya selama ini menyokong tindakan Zahid Hamidi untuk menjadi sebahagian daripada kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim kerana kita tahu AMNU sebelum ini telah cedera parah dalam PRU 14 dan PRU 15 mereka boleh dikatakan patah kaki untuk itu mereka perlu satu tempat untuk berpaut satu tempat untuk bernaung satu tempat untuk mereka berdiri semula sekarang ini saya tidak dapat menafikan bahawa UMNO dalam proses pemulihan untuk memulihkan kecederaan parah akibat PRU 15 dan 14 dan saya nampak UMNO dan Barisan Nasional sekarang sedang dalam pemulihan yang amat baik dalam track atau dalam kata lain on track namun tindakan Lokman Adam mengeluarkan kenyataan UMNO sedia tarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan cukup mengejutkan saya. Namun demikian, apakah sebabnya Lokman Adam mengatakan UMNO sedia tarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan ini? Benarkah Zahid Hamidi sedia tiba-tiba untuk tarik sokongan? Kerana untuk anda ketahui, kalau UMNO Barisan Nasional tarik sokongan daripada kerajaan perpaduan, kerajaan perpaduan ini tidak akan runtuh juga kerana masih mempunyai bilangan sokongan yang mencukupi untuk meneruskan kerajaan yang ada pada waktu ini. Kalau Amnu saja yang keluar, kalau Barisan Nasional saja yang keluar, kerajaan ini tetap akan berterus dan perpa kerajaan perpaduan tidak akan goyah. Jadi kemana barisan nasional bergabung dengan perikatan nasional pun tidak akan dapat membentuk kerajaan dan itu sebabnya saya kata itu satu kerja yang gila kerja merugikan karena mereka tidak dapat untung apa-apa menurut Lokman Adam Sya'alam AMNO bersedia untuk menarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan sekiranya terdapat pihak yang berani mencabar kedudukan Islam sebagai agama rasmi, keistimewaan raja-raja Melayu serta kedudukan istimewa orang Melayu di negara ini. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO Datuk Lokman Nur Adam berkata, tidak mustahil perkara itu boleh berlaku dalam kerajaan perpaduan kerana sebelum ini AMNO pernah menarik sokongan terhadap bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Saya ingin memberikan satu kata-kata hikmat untuk uh, Lokman Adam. Lokman Adam harus ingat jangan sampai Barisan Nasional AMNO dicop sebagai pakar tarik sokongan. Kerana apabila mereka dicop sebagai pakar tarik sokongan, maka akhirnya nanti mereka juga yang akan kerugian. Kerana tiada siapa lagi yang akan mempercayai mereka dan tiada siapa lagi yang akan menjadikan mereka sebagai rakan sekutu atau komponen di dalam mana-mana gabungan. Akhirnya nanti Barisan Nasional AMNO akan bergerak sendirian yang telah pun merugikan mereka. Ini terbukti apabila mana-mana parti politik pada waktu ini bergerak solo tidak akan membawa apa-apa keuntungan. Contohnya, per, uh, parti pejuang, walaupun mereka masuk dalam ya, mereka kalah teruk. Itulah sebabnya, kalau UMNO bergerak sendiri, mereka tidak akan mampu untuk bangkit semula. Katanya, selagi Barisan Nasional BN berada dalam kerajaan perpaduan, perkara-perkara tersebut akan dijaga. Tun Dr. Mahathir, Tan Sri Abdul Hadi Awang dan Muhyiddin tidak boleh kawal DAP. Tapi yakinlah dengan BN kita boleh kawal gerakan dari sebuah parti yang ekstrim pada suatu ketika dahulu. Jadi saya minta kepada rakan-rakan yang takut DAP kuasai kita setakat ini alhamdulillah selagi BN berada dalam kerajaan kami akan pastikan ia tidak akan berlaku kata beliau. Lagipun mereka sudah beri jaminan akur dengan perlembagaan. Beliau berkata demikian ketika menjadi panelis pada wacana siri sinar siri 404 bertajuk adakah bom Jengka? Uh, dua kedua yang disiarkan secara langsung di semua platform sinar harian pada Selasa. Turut menjadi panel ialah Naib Pengurusi PKR Perak Muhammad Arafat Warisai Muhammad, Ahli Dewan Tertinggi Mufakat Nasional MN, Datuk Tun uh, Faisal Ismail Aziz serta Ahli Jawatan Kuasa Penerangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Badrul Hisham atau dikenali sebagai Cegu Gad. Mereka ini adalah anu, mereka ini adalah Anwar Musa, Tun Faisal dan juga bekas Perdana Menteri Ismail Sabri yang berkomplot melengah-lengahkan pilihan raya kada ketiga itu. Kita sudah menang di Johor dan Melaka. Selain pembangkang juga berada dalam keadaan kucar-kacir. Sepatutnya terus buat pilihan raya saya yakin dia akan menang dan mampu membentuk kerajaan secara persendirian ujar Lokman Adam lagi. Saudara-saudara sekalian, ini satu perkara apabila Anwar uh, Lokman Adam menyatakan beliau turut mendedahkan kegagalan AMNO pada pilihan raya umum PRU15 disebabkan sabotaj daripada orang dalam. Jadi akhirnya Lokman Adam membawa uh, pendedahan punca kegagalan UMNO dalam pilihan raya yang beliau kata disebabkan sabotaj orang dalam nah inilah sikap yang pada pendapat saya perlu dihakis oleh Lokman Adam berhenti menyalahkan orang lain atas kekalahan belajarlah untuk muhasabah diri dan memperbaiki diri kerana sampai bila mau salahkan orang tidak ada satu perkara pun yang boleh Uh, diperbaiki kalau asik-asik nak menyalahkan orang. Jadi saudara-saudara sekalian, itu sebabnya Luqman Adam mengatakan Amnus sedia tarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan kerana uh, Luqman kata jika ada pihak berani mencabar kedudukan Islam dan agama eh, sebagai agama rasmi dan keistimewaan raja-raja Melayu serta kedudukan istimewa orang Melayu, maka mereka tidak teragak-agak untuk menarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Luqman Adam harus tahu yang me, yang cuba-cuba untuk me, memelaitkan perkara-perkara seperti ini Bukanlah DAP tetapi mungkin ada orang lain. Apa pendapat anda semua? Sila tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Hore, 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 hore. Kita akhirnya menemui jawapan yang kita tunggu-tunggu. Kita tunggu-tunggu jawapan ini daripada Anwar Ibrahim. Kita memang suka apabila Anwar Ibrahim menjawab, menemplak apa yang didakwa oleh Mahathir Muhammad. Kita tunggu-tunggu, memang kita tunggu-tunggu dari kemarin sampailah pagi ini, sampailah ke petang ini. Kita tunggu jawapan Anwar Ibrahim tentang dakwaan mahadir. Kononnya Anwar Ibrahim ini seakan-akan boneka kepada DAP. Akhirnya, yang kita tunggu-tunggu Anwar Ibrahim nyatakan, saya oh, jari Anwar Ibrahim macam ni gambar tu. Saya bukan boneka sesiapa. Ini kita tunggu-tunggu jawapan tuntas, jawapan berani, jawapan tak tangguh tangguh Jawapan yang memalukan Mahadir semula. Apabila Mahadir mendakwa, Anwar Ibrahim seakan-akan boneka kepada DAP. Tapi Anwar Ibrahim jawab. Dia jawab Mahadir. Mahadir, um, Anwar Ibrahim kata, saya bukan boneka sesiapa. Anwar balas dakwaan Dr. Mahadir, kerajaan akur kepada DAP. Perdana Menteri Anwar Ibrahim membalas semula kenyataan yang membayangkan. Dia tunduk kepada mana-mana pihak. Ia ya, setelah Dr. Mahathir Mohamad mendakwa kerajaan pimpinan Anwar terikat dengan DAP kerana parti itu memiliki anggota parlimen yang ramai. Ada dibahaskan kata kita tunduk kerana dokongan parti berasaskan Cina, DAP yang menguasai kerajaan. Perdana Menteri adalah saya. Saya bukan boneka sesiapa kata Anwar Ibrahim. Alhamdulillah umur saya akan cecah 76 tahun. Saya tak boleh dibeli dengan wang ringgit. Kalau boleh dibeli saya dah melencong lama dah, katanya dalam forum di Putrajaya hari ini. Saudara-saudara sekalian, apabila Anwar Ibrahim menyatakan dengan berani dan tuntasnya perkara ini, dia membidas Dr Mahathir Muhammad hari ini yang dia mengatakan bahawa saya bukan boneka sesiapa ini kita tunggu-tunggu. Mahadir Muhammad harus ingat kata Anwar Ibrahim, saya bukan boneka DAP dan yang menjadi jawapan persoalan atau uh, pendapat saya ialah apabila Mahadir Muhammad mendakwa kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim terikat dengan DAP kerana parti itu memiliki anggota parlimen yang ramai, saya tidak setuju. Kerana PKR juga memiliki kerusi yang hampir sama banyak dengan DAP. Walaupun DAP mempunyai part, uh, kerusi yang banyak, tapi DAP sebenarnya tidak mempunyai asas untuk mengugut Anwar Ibrahim. Kalau DAP nak meninggalkan Anwar Ibrahim, DAP dapat apa? Itu persoalan dia. Tak ada apa-apa. Ingat kamu ingat nak tinggalkan kerajaan itu semudah petik ke? Uh, DAP nak meninggalkan Anwar Ibrahim itu semudah petik jari ke? Tak mungkin Hanya parti-parti tertentu yang semudah petik jari meninggalkan kawan mereka sendiri Ha, antaranya kamu tahu Tak perlulah saya cakap Anda tahu siapa parti itu Yang dengan mudah meninggalkan gabungan Yang mudah meninggalkan uh, rekan, Yang dengan mudah menarik sokongan DAP tak pernah tarik sokongan. Selain itu, Anthony Lok juga telah mengatakan bahawa Mahathir ni dah lupa ke bahawa ketika Mahathir menjadi Perdana Menteri yang menyokong, yang mendukung Mahathir menjadi Perdana Menteri sebanyak 42 kerusi ialah DAP. Ah, Anthony Lok tanya kepada Mahathir, Mahathir dah lupa ke Waktu kamu jadi perdana menteri yang menyokong kamu jadi perdana menteri itu ialah 42 kerusi di EP yang menyokong anda. Tapi Mahathir mula lupa tak kenang jasa di EP. Lepas di EP dah bersama Anwar Ibrahim lepas Mahathir dah tak berkuasa lagi. Lepas Mahathir tak boleh buat apa-apa lagi. Dah dibuang, dah tak di, uh, harga apa ya? tak di uh, uh, diundi lagi akhirnya dia kata DAP pula yang um, membonekaran Anwar tapi dia lupa bahawa DAP pernah bersama dengan dia menyokong dia jadi perdana menteri dan yang lebih hebat lagi saudara-saudara sekalian ialah dia lupa DAP tak pernah menarik sokongan kepada mana-mana perdana menteri termasuklah Mahathir Mohamad DAP tak pernah tarik sokongan. Tapi yang tarik sokongan kepada Mahathir Mohamad siapa? Azmin Ali dan juga Muhyiddin Yassin. Mereka yang menarik sokongan. Mereka yang menarik sokongan daripada kerajaan perpaduan sehingga Mahathir akhirnya terpaksa letak jawatan. Itu yang perlu Mahathir ingat. Tapi dia lupa. Dia lupa. Inilah sikap yang paling kita kata tahap apa ya? Uh, Uh, hipokrasi tahap tertinggi. Jadi saudara-saudara sekalian, apabila Anwar Ibrahim kata saya bukan uh, bukan uh, boneka DAP dengan itu kita setuju. Saya sangat setuju Anwar Ibrahim tidak akan dapat diugut oleh DAP karena DAP lah yang memerlukan Anwar Ibrahim, bukan Anwar Ibrahim yang memerlukan DAP. Kalau DAP hendak pergi daripada kerajaan ni, kemana dia? Kemana dia? Anwar Ibrahim tak tak ada apa-apa takut pun dan sudah terbukti waktu dua kali ah dua kali Anwar Ibrahim kali pertama Anwar Ibrahim membuat mengusulkan sendiri Undi tidak percaya terhadap dirinya sendiri belum pernah perdana menteri buat begini tapi Anwar Ibrahim sanggup buat akhirnya dia menang dua per hampir dua per tiga di Dewan Rakyat kali kedua Anwar Ibrahim buat lagi dia cabar pula pembangkang kali ini dia kata Anwar Ibrahim kata kalau ini anda pula bawa usul tapi apa terjadi pembangkang tak berani nak buat Undi usul tak percaya terhadap Anwar Ibrahim ha jadi pada pendapat saya, Ini adalah satu gagasan yang bohong. Anwar Ibrahim bukan uh, bukan orang yang boleh dijadikan boneka dan Anwar Ibrahim sendiri mengakui bahawa uh, dia tidak akan tunduk mana-mana kuasa. Anwar Ibrahim kata, saya adalah Perdana Menteri. Perdana Menteri adalah saya kata Anwar Ibrahim. Saya bukan boneka sesiapa. Hmm, saya bukan boneka sesiapa kata Anwar Ibrahim. Alhamdulillah umur saya akan cecah 76 tahun. Saya tak boleh dibeli dengan wang ringgit kata Anwar Ibrahim. Kalau boleh kalau dia boleh dibeli dengan wang ringgit saya dah lama melencong lama dah kata Anwar Ibrahim. Ha. Jadi kita ucapkan tahniah syabas kepada Anwar Ibrahim dengan kenyataan ini Anwar Ibrahim menang besar kalahkan Mahathir sekali lagi. Sila share video ini supaya dapat menjawab apa apa yang dihantarkan pembohongan-pembohongan yang dihantarkan di media sosial mengatakan Anwar Ibrahim ialah boneka kepada orang ini dan itulah tidak Anwar Ibrahim ialah Perdana Menteri kita dan beliau kata dia bukan boleh dijual beli dan dia adalah Perdana Menteri dan dia bukan boneka kepada sesiapa harap ini dapat pengajaran kepada semua orang Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye bye.